Rainbow! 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 Orang ada nampak Rainbow? Tak ada. Mana pula ayah? Tak balik-balik. Macam pula tu. Ini dah nak malam. Malam banyak pemangsa. Pula Musa. Macam lagi lah. Dia pula suka bersendirian. Campur dengan ayah yang lain. Kau nak kita orang kena cari. Tak payahlah. Dah lewat petang ni. Tapi risau pula. Opak, orang nampak balik. Jadi, sepanjang malam korang tak tidur? Ingin tak tidur? Aku tidak memang. Sekejap. Aku dah... Ini betul. Bukan buat-buat. Aku rasa itu Rainbow. Rainbow dah. Sebab tu dia tak balik-balik. Tidak kapal sekarang. Tak baik cakap itu macam. Ya, sebab semalam aku nampak Rainbow dikejar Musa. Macam kita Rainbow lari. Terus kamu ngapain? Aku nak tolong. Tapi aku takut. Jadi aku tengok je lah. Kesian Rainbow. Jadi, kamu sana ngapain? Kesian tu. Kalau betul Lembu dah kena makan. Gila Lembu. Tinggal bulu je. Ish. Itu bunyi yang macam aku dengar malam tu. Bunyi tu datang dari dapur. Bunyi ayam. Agaknya betul Rainbow. Jom tengok. Sepak. Apa dah jadi?
Wala na to